Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, saya ada menceritakan mengenai 6 domain dalam AI. Hari ini saya fokus lebih mendalam sikit mengenai machine learning. Jadi machine learning ni adalah satu keupayaan yang di mana mesin boleh belajar daripada data. Kebiasaan dalam computer science, bila kita nak buat satu software ke apa-apa task ke, kita akan buat programming lah kan. So kita akan create program dan kita akan masukkan data. Daripada data tu bila dia run program, dia akan bagi result. Jadi dalam machine learning dia terbalik lah kan. Kita ada data dan kita tahu result. Macam mana nak buat program? Basically machine learning ni dia belajar apa? Dia belajar daripada data untuk buat program ataupun untuk cari rules lah. Kalau kita tengok manusia pun, kita learn ni bukan kita learn saja kan. Kita learn untuk membolehkan kita dapat sesuatu ability. Sama juga komputer, dia learn untuk dapat satu keupayaan lah. Dia ada dua part. Bila dia learn tu, hasil learn tu dia digunakan untuk capai sesuatu matlamat lah kan. Contoh machine learning yang dia belajar, banyak kan dia apply untuk detect objek, untuk faham bahasa kan. Macam-macam objektif lah. Konsepnya dia belajar daripada data. Kalau kita tengok dalam machine learning pun, dia ada 4 kategori sebenarnya. Satu dipanggil unsupervised learning, supervised learning, semi-supervised learning dan reinforcement learning. Unsupervised learning ni dia ada data tapi dia tak ada result yang kita nak ajar AI tu. Ada data je. So kita nak AI tu explore sendiri data tu. Selalunya digunakan untuk buat macam clustering, macam mana kita nak group. Kita ada satu data, kita tak tahu data tu macam mana, kita nak faham data tu. So kita masukkan dalam unsupervised learning ni, dia akan belajar, dia akan pecahkan kepada group-group lah. Yang ni kita panggil clustering. Clustering ni satu perkataan yang famous lah kan, siapa yang buat data science ni kan. Macam kita nak pecahkan data tu kepada 3 ke 4 ke kan, dia tolong groupkan kan, dia cari similarity. Contohnya dalam marketing selalu dia panggil persona analysis. Kita ada data pelanggan-pelanggan ni, group kita tahu umur dia, kita tahu dari mana ke, dia beli barang apa ke. Daripada situ kita dah pecahkan dia pada persona-persona ni. So bila kita gunakan clustering ni, dia akan bagi kita group. So daripada group tu kita kena faham lah group ni apa kan. So daripada situ kita boleh buat marketing strategi. Yang ni memang typical yang memang daripada lama yang ada. Dan ada juga unsupervised learning digunakan untuk association. Association ni dia macam kalau kita tengok dalam marketing tadi, dia panggil basket analysis. Macam orang yang selalu beli telur, contohnya dia beli susu kan. Benda ni pun tak payah kita ajar. Maksud daripada data dia explore sendiri, dia ajar kita. So yang ni unsupervised learning lah. Yang kedua, kita tengok supervised learning. Supervised learning maksudnya kita ada data yang besar, lepas tu kita ada result. Maksudnya kita ada label data dia panggil. Contohnya kita ada gambar yang banyak, kita ada ni muka orang, ni muka kucing, ni anjing, ni ikan ke kan. So kita ada data yang banyak, kita ajar AI tu, kita label tu, AI tu akan learn kan, gambar tu dengan group dia kan. Selalunya supervised learning ni dia gunakan untuk regression lah, macam prediction kan, macam time series saham ke, macam sales ke, daripada data pattern yang lama tu, okay, next dia akan jadi macam mana. Yang ni dipanggil regression. Satu lagi yang sangat popular adalah classification. Classification macam saya cakap tadi lah kan, kita nak classify sayur ke, binatang ke kan, kita nak detect buah yang masak dengan buah yang tak masak kan. Kalau perkataan yang positif, perkataan yang negatif. So benda ni dipanggil classification, yang sangat popular dalam big data sekarang lah kan. Dalam computer vision, banyak benda adalah classification. Yang ketiga adalah semi-supervised learning. Semi-supervised learning ni sebenarnya area yang sedang berkembang lagi. Application tak banyak sangat. Nampak dari perkataan kita faham dia gabungan supervised dengan non-supervised. Contoh, bila kita guna supervised learning ni, kita kena ajar satu-satu kan. So benda ni sebenarnya sangat cost tinggi. Kita tengok company macam Google, Microsoft, dia orang spend a lot of money lah untuk ajar satu-satu. So benda ni sangat makan cost. Semi supervised ni maksudnya kita ajar partially. Kadang-kadang AI dia pandai kan, dia boleh detect. Kita just ajar yang dia tak pandai. Partially kita ajar and then kita reuse balik hypothesis kan. So ini adalah area yang sebenarnya kalau InsyaAllah dalam masa depan, pada saya ada masa saya akan explain. Contoh macam transfer learning or active learning. Area-area ni dia gabungkan supervised dengan unsupervised. Senang cerita maksudnya kita train data yang sikit tapi kita nak apply pada data yang besar kan. Dan kita nak ajar machine tu buat hypothesis dan daripada hypothesis tu kita predict balik. Area yang sangat menarik lah, yang masih berkembang sekarang ni. Dan yang keempat adalah reinforcement learning. Reinforcement learning ni satu area yang sangat menarik lah. Dia banyak digunakan robot kan.
So reinforcement learning ni dia nak macam unsupervised kan. Contoh macam binatang, macam kuda dia baru lahir, keluar-keluar kan. Mak dia tak ajar cara nak jalan, nak berdiri kan. Macam manusia kita slowly kan. Kuda dalam few hours ni dia dah boleh bangun kan. Sebab apa? Maksudnya dalam badan dia tu dia ada satu mekanisme yang dia cuba, dia try, dia bangun tu dia jatuh kan. Dia cuba, dia bangun, dia jatuh. So few time dia ulang tu, masa dia jatuh tu dia ada satu reward function kan. Macam kita ada otak kita ada dopamine kan dengan adrenaline kan. So dia bagi plus dengan minus. Kalau fail, minus. Kalau buat benda yang betul, dia bagi plus. So AI ni akan learn cara nak maximize dapat reward tu yang positif. So lama-lama dia akan learn cara nak berdiri. Dalam robotik banyaklah dia guna untuk balancing tu, kebanyakan dia guna reinforcement learning sebenarnya. Sebab kita tak boleh nak program keadaan yang balance kan, robot yang berjalan kan, susah. Dia kena buat macam mana? Dia kena bagi robot tu jalan. Mula robot tu pun tak boleh jalan kan, dia akan jatuh. Lepas tu bila jatuh dia dapat minus kan. Secara kebetulan dia akan ada satu sudut yang betul, dia akan dapat plus kan. Kat sini sebagai designer kan, architect designer, kita kena design reinforcement ini. Kita panggil environment. Environment ni agent ni AI lah. Dia akan monitor environment. Dia akan dapat states kan, keadaan sekarang. Dalam keadaan sekarang dia kena buat action. Dia kena buat decision making lah. Kalau robot macam contoh pergi ke depan ke, angkat ke, balance ke tepi ke kiri ke kan, dia akan kena ambil action. Bila action tu dia ambil, dia akan dapat reward daripada environment. Action dia ambil tu betul tak dalam keadaan tu. Kalau salah, dia akan create macam value lah. So bila dia ulang lama-lama, dia akan tahu macam mana nak balance sendiri. Yang ni yang powernya reinforcement learning ni. Jadi pada video lepas saya ada ceritakan deep learning ni pun machine learning juga kan. Kenapa deep learning yang tak dalam 4 type tu? Dia sebenarnya deep learning ni dia boleh jadi 4 tu. Saya cerita dia adalah ANN, Artificial Neural Network. Kita boleh apply untuk supervised dan non-supervised dan semi-supervised, kita boleh buat. Tapi fundamental apa different dia dengan machine learning? Selalunya bila kita buat machine learning yang bukan deep learning, kita kena create features kan, kita supervise tadi. Contohnya saya nak dapat ayat positif atau ayat negatif, saya kena reprocess data dulu. Saya kena ada features, contohnya kata nama, kata kerja kan, kalau ada perkataan tidak ke kan. So saya kena buat features. So kita kena buat proses tu dengan features tu, baru kita buat clustering ke, kita buat classification. Tapi deep learning ni dia senang, kita campak je data, kita bagi tahu je ni positif, ni negatif. Dia tak payah buat apa, dia tak payah create features, dia akan learn sendiri. Dia akan ada multi layer, dia akan learn, cari kenapa dia positif, kenapa dia negatif. So dia macam automation separuh kerja data scientist lah bila kita deep learning. Tapi masalah deep learning, data tu kena besar. Bila data tu besar baru boleh kan. Kalau kita fikir logik, kalau data besar kita nak create features pun kita boleh silap kan. Kadang-kadang banyak pengalaman saya, kita silap features, kita tinggal tak terfikir, menyebabkan model kita tak keluar result yang accurate. Tapi bila kita ada data yang cukup besar, kita just feed to the deep learning, kita akan dapat result yang sangat mengejutkan. Kadang-kadang manusia pun tak realize pun dia boleh dapat. Sebab itulah deep learning ni sangat diminati lah. Tapi sebenarnya deep learning ni banyak research yang deep learning dikatakan tak berguna. Sebab deep learning ni dia learn kan, dia bukannya model, kita tak tahu kenapa dia dapat result. Dia macam black box. Ini masalah deep learning. Bayangkanlah kita buat satu sistem bank nak dapat loan kan. Kita masuk semua information, tiba-tiba deep learning cakap awak pass loan, awak tak pass. Kenapa saya pass loan? Kenapa saya tak pass loan? Kalau kita guna deep learning memang susah nak dapat jawapan. Ada juga cara dia analysis layer by layer, tapi kita tak tahu kenapa. Dia tak boleh nak explain. Ni masalah deep learning sekarang. Dan banyak research sekarang dia cuba create explainable AI, cari kenapa AI tu bagi result. Saya teringat dulu masa student, saya ada belajar satu bidang dipanggil knowledge management. Dalam knowledge ni dia ada dua. Saya belajar kat Jepun, dia panggil Amokuchi dengan Keishikichi. Amoku ni tacit knowledge lah. Keishiki ni maksudnya explicit knowledge. Amoku ni maksudnya knowledge yang kita tak boleh nak explain, tak clear kan. Kita tahu benda tu dari segi five sense kita, dari segi pengalaman kita, tapi kita tak boleh nak explain dan tak boleh nak bagi nampak kan. Explicit pula maksudnya knowledge yang kita boleh bagi nampak atas paper, atas sistem kan. So dalam knowledge management ni, di situ macam mana tacit knowledge ni dia berubah jadi explicit, dan explicit tu kemudian dia berubah jadi tacit. So kalau tengok deep learning ni sebenarnya dia learn macam kita learn lah. Kita pun tak tahu kenapa kita boleh berdiri kan, tapi kita boleh berdiri sebab kita ada satu sense dalam kita, dia sebagai tacit knowledge kan. Kalau bahasa Jepun lebih kankaku, kita punya deria saja kan. So deep learning ni dia sebenarnya satu algoritma yang create algoritma. Kita tak boleh nak belagak lah kan, kita just masuk data, dia just learn je. Bukan yang hebat pun data scientist tu sebenarnya, dia bagi AI tu learn sendiri. So kita kena faham kat situ kan, deep learning tu dia adalah satu algoritma untuk cari algoritma lain kan. So kalau saya nak cerita pasal deep learning, saya boleh buat video yang special untuk deep learning saja. So kali ni setakat ni dulu.
InsyaAllah pada video yang akan datang saya akan cerita lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.